Nama saya Muhammad Yusuf Ismail, bertugas sebagai pengawal keselamatan di Sekolah Kebangsaan Kuala Sungai. Saya ni Cik Melati Umar, Kampung Kuala Meliga. Penduduk sinilah. Umurnya 55 lah tahun ni. Dia Muhammad Hafiz Kuribi Yusuf. umur? Umur 29 tahun. Kerja Kerja menolak ketok. Sini orang panggil Kak Abah lah ke, Kak Abah. Ya. Kak Abah Pak Muda Asir. Pada hari, saya pun lupa hari bulan, pukul 5 pagi saya sudah masuk ke kawasan kantin sekolah dan pukul 12 tengah hari sudah tenggelam separuh daripada sekolah kita. Mula-mula naik di situ, Kak Abah lari lalu, Kak Abah takut. Memang air tu, memang derah lah tak ada nak selamat. Lepas tu jadi buat lari anak-anak lah naik atas bukit ni. Air naik juga? Saya Ahmad bin Smeh, umur 45 tahun. Jawatan saya penghulu mukim Bertang Barat, mewakili Pusat Tumbuh lah. Pada hari kejadian tu air naik dengan cepat lah kira. Habis penduduk kampung ingat air tu macam biasa je lah. Jadi tak sempat nak ambil bagai-bagai ke apa. Pukul 7 petang tu air dah melimpah. Habis tu penduduk semua pindah mari asrama ni ya. Asrama Sekolah Kebangsaan Pusat Tumbuh. Pukul 7 petang semua penduduk-penduduk sudah bermalam di sekolah, di asrama. Pada waktu pemindahan yang pertama tu kita duduk di tingkat 2. Waktu malam tu air semakin naik dan sudah masuk ke tingkat 2 dan kami terpaksa lagi naik ke tingkat 3 untuk menyelamatkan untuk menyelamatkan diri lah. Pada keesokan harinya kami rasa tidak selamat lagi berada di sini dan berpindah ke Kampung Mela yang lebih tinggi lagi menggunakan perahu juga dan berjalan kaki menaiki perahu sebanyak 5 kali lah naik perahu. Perahu tu kita usung lah untuk menyeberangi banyak cerun-cerun. Coba kami ambil IC tinggal lagi duduk di sekolah kan. Air sekolah naik mau cik lagi di keteng. Duduk keteng, pahai naik pulak keteng mau cik naik di pustaka. Jadi lah ni mau cik duduk pustaka lagi lah. Nak turun nak ambil barang tak ada dah. Tak ada. Kau lah kata selagi memang tak ada nak ambil. Naik bukit tinggi tu, naik tu air. Parah mana parah bumbung? Tinggal bumbu sikit tu, atas tu. Tinggal sikit ya. Okey. Jadi apa yang berlaku semasa kejadian baru ni? Lapar lah. Tak kena. Kau kata beli belakang. Barang-barang tinggal. Memang barang-barang palak dapur-dapur pun tinggal. Tak ada nak ambil. Lagi dapur. Kita selamat tu lah. Lama semua tuai. Selamat tu. Lepas tu baru air naik serutok penuh rumah tu baru turun cari nyelai cari makan ni pulak orang naik atas bukit.
Ni tengah ni kalau makan macam semalam makan nasi goreng. Satu senduk tu aja pagi macam satu. Sebab satu rumah 6 family, 7 family, 30 orang satu rumah. Rumah kecil. Berah-berah yang ambil dah air. Berah yang selai ya. air. Kalau apa benda-benda yang hanyut ni, minyak masak dalam plastik ke macam Buat air mineral. air mineral tak ada, kita orang sambar kat dalam air tu je, masuk kat dalam bot. Tu makan Nak makan pergi ada yang ada bot tu menyelam kat rumah dia ambil beras yang dah masuk air. Jadi kami terpaksa menyatu makanan semua. Yang bawa beras apa satu semua dan memasaklah. Pada hari yang kedua tu kami terpaksa makan apa ni? Secawan seorang. Jadi lepas ni apa pula? Apa seterusnya? Lepas ni, tadi mau cik basuh-basuh kat, duduk lah. Ngalileng dia mau bagi-bagi. Mau cik kalau boleh minta nak bagi situ sikit dah. Kalau boleh lah nak bagi. Duduk dalam gelap. Korok macam cerita. lah. Cari-cari dia. Cik tak ada kecil nanti. Aku bagi. Mana udah apa?